Taman Etno Botani. Sekarang kita berada di Taman Perdana Lumpur. Ini baru dibuka . Okay, sekarang kita nak pergi Taman Botani. Ni ada tempat parking lah kalau nak parking, tapi kena bayar. Macam petang ada je orang parking tepi jalan. Ni saya pergi dengan senang saya, senang Sirah. Tengok, lebih menarik kat sini. Jom. Bangunan herbarium. Macam Ali pun ada kat sini. Tu rumah kartun dan komik Malaysia. RM2 rasanya. Ini bangunan herbarium tu. Alah. You feel us, another star. You fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see us alight? Where are you now? Where are you now? Oh, oh, where? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. So lost, I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive. Eternal silence of the sea, I'm breathing alive. Taman Botani ni juga ada satu tempat macam berbumbung lah, untuk berehat, berada. Sesuai lah untuk aktiviti berkeluarga. KL, empat bangunan-bangunan yang KL tu semua. Ikan juga di kawasan Taman Botani ni. Kura-kura. Kura-kura pun ada tu. Enjoy tu. Ini banyak ikan.
hujan sangat menarik. Mesin sangat tenang. Sesuai untuk piknik. Ini laman Perdana nama dia. Cantik bersejarah. Wow. Putih punya. Tiba-tiba hujan pula. Paksa duduk macam tu. Buang-buang. Tunggu hujan berhenti lah. Sampai kesusahan untuk redah juga hujan. Bersari.